Apa? Saya main game. Adik duduk dekat mana ni? Nyompeng. Sebut sahaja tentang skamer, pasti kita akan segera terbayang sikap suka menipu, namun lain pula halnya di dalam video ini. Mengikut maklumat, si ibu telah menerima panggilan telefon daripada seorang lelaki dipercayai skamer. Di dalam panggilan tersebut, mereka menyatakan kononnya, terdapat parsel yang masih belum dituntut. Sebaik sahaja menekan butang kosong, si ibu segera membuka loudspeaker dan kemudian membiarkan anaknya pula yang bercakap. Lihat dan dengar apa yang diperkatakan oleh skamer kepada anak kecil ini. Tidur lama-lama? Ya. Yeah. Kenapa tidur lama-lama? Adik dah makan belum ni? Apa? Adik dah makan belum? Belum. Kenapa belum makan lagi? Ya, sebab saya tak lapar. Tak lapar? Ya. Kenapa tak lapar? Nanti sakit, adik tak makan. Tadi saya tak makan, saya ikut mak saya. Saya tak sakit pun. Ikut mama? Ya. Pergi mana? Tak tahu lah, bye. Kalau janganlah, bye. Sebab saya nak main game. Apa? Saya nak main game. Alah, jangan main game dulu. Abang kan tengah cakap. Nama awak siapa? Macam mana? Nama awak siapa? Nama abang Ashraf. Oh. Adik duduk dekat mana ni? Nyompeng. Nyompeng kan Perak? Hah? Perak lah. Ya. Oh, abang duduk Pulau Pinang. Oh. Dekat je dengan adik. Dia beli jajan lah, minta mama beli jajan. Mami beli jajan?